بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم علمنا ما جهلنا وارزقنا العمل بما علمنا يا رب العالمين Allahumma inna nas'aluka al-ilma al-ladunni wal-mashrab al-safi al-hani ya wahab ya ghani amin amin ya rabbal al alamin amma ba'du muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan kita yang maha mulia kerana masih memberi kepada kita peluang untuk bincang dan mendengar sama-sama tentang sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejarah dan kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang insan yang paling mulia, yang paling agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada satu manusia yang layak kita belajar sejarahnya atau kehidupannya maka itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada satu manusia sirah dan sejarahnya amat penting untuk diketahui, maka manusia itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang balin layak kita mempelajari sirahnya, akhlaknya dan sejarahnya. Kerana sirah dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penuh dengan Ketibar dan manfaat dan faidah untuk agama dan untuk uh, dunia kita. Di dunia dan di akhirat. Untuk akal kita, untuk ruh kita, juga untuk uh, kejayaan kita di dunia dan di akhirat. Kerana itu alangkah jahilnya di dalam agama orang yang tidak mempelajari sejarah Nabi, Nabi Nia. Nabi Muhammad SAW Nabi kita maka uh, alangkah yakni uh, jahil orang yang mengaku dia ada ilmu agama atau dia orang beragama tetapi dia tidak mempelajari sejarah dan kehidupan nabi ar-Rasulnya iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga insya-Allah kita dengan kelas ini dengan pelajaran ini menjadi asbab jadi asbab turunnya rahmat Allah dan kita meluaskan dan memperbanyakkan ilmu kita tentang dan terhadap uh, diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kita berhenti di kelas sirah ini iaitu pada tahun yang kedua Hijriah tahun pertama Hijriah semalam kita sudah menceritakan dengan secara ringkas apa yang berlaku di tahun pertama Hijriah atau Hijrah. Uh, dan kita di kuliah yang sebelum-sebelum itu kita sudah menerangkannya dengan secara terperinci. Insya-Allah sekarang juga dengan secara terperinci kita akan menjelaskan banyak hal atau banyak perkara yang penting kita mengetahuinya yang berlaku di dalam tahun yang kedua hijriah dalam du, tahun dua hijrah selepas Rasulullah SAW sampai kepada Al-Madinah Al-Munawarah baik perkara yang kita bincang di hari ini iaitu keizinan tintan berang atau tintan jihad fisabilillah Allah Subhanahu wa taala memberi izin atau memberi kebenaran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umat Islam sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berjuang untuk melawan untuk berjihad untuk berperang kepada orang yang musuh mereka dan membahayakan keamanan dan agama mereka Uh, tahun uh, keizinan ini Atau kebenaran ini uh, Turun daripada Allah di dalam Al-Quran Di tahun kedua Hijriah Subhanallah Maknanya Selama yakni, uh, Selama 14 tahun hmm? 14 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak berang tidak berjihad yakni melawan orang kafir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di Makkahul Mukarramah 13 tahun. 13 tahun. Sepanjang 13 tahun itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melawan tidak berperang tidak berjihad kepada orang kafir. Jihad ni yani berang. Bukan kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak kuat atau tidak mampu. Bahkan yang ada bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam semua lelaki-lelaki yang kuat antaranya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas uh, dan sahabat-sahabat yang lain di masa yang terakhir Sayyidina Umar bin Al-Khattab sekali juga ada bersama Rasulullah SAW. Rasul Sayyidina Umar masuk Islam bukan lepas hijrah. Dari sebelum hijrah. Ha, uh, dari zaman Abu Talib masih hidup. Dari sebelum Isra Mi'raj Umar bin Khattab dah masuk Islam. Tetapi sepanjang uh, masa Rasulullah SAW berada di Makkahul mukarramah Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan Rasulullah dan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berjuang untuk berperang untuk berjihad kepada orang kafir. Bukan itu sahaja bahkan nuhiya anhu fi naifin wa ayah. Subhanallah. Ulama sirah berkata bahkan Allah Subhanahu wa taala melarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang Islam jihad dan perang di dalam 70 lebih ayat di dalam Quran. 70 lebih ayat menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabar diam tahan doakan mereka teruskan dakwah jangan pegang ber, uh, bedang jangan pegang barang berang. Jangan berberang kepada mereka. Subhanallah. Yani ini, daripada hikmah yang Allah subhanahu wa ta'ala takdirkannya. Supaya hujjah menjadi jelas atas orang kafir selepas berberang. Supaya lepas ada berang, lepas ada jihad, Nabi SAW akan menyebutkan hujjah atas orang kafir bahawa saya duduk bersama kamu 10 tahun lipih tanpa berang, tanpa saya membalas apa-apa, tanpa berjihad uh, kepada kamu tetapi kamu yang menolakkan ajaran Allah. Jadi kamu layak dan uh, mustahak untuk mendapatkan berang dan jihad kepada kamu. Ha, jadi Allah subhanahu wa ta'ala dengan hikmah dan takdirnya Allah Subhanahu taala tidak mengizinkan Rasulullah dari tahun pertama Rasulullah dapat wahyu untuk berjuang atau untuk melawan dan berperang terus. Dan bukan satu tahun, dua tahun, tiga tahun sahaja. Allah melarang Rasulullah dan umat Islam jihad dan lawan kepada orang kafir bahkan 10 tahun lebih. 13 tahun. Orang Islam sabar sahaja. Ada yang dibunuh. Ada yang difitnahkan, ada yang dibukul, ada yang ditahan, ada yang disiksa, ada yang dihalau, ada yang lari daripada makatul Mukarramah, dari negeri, dari kota-kota mereka. Tetapi tetap juga Allah Subhanahu wa taala suruh mereka sabar. فعلم أن القتال كان قبل الهجرة وبعدها إلى صفر من السنة الثانية محرما برابا داري سبلوم هجرة تقبلاس تهون سهنجة تهون كدوة هجرة سهنجة تهون كدوة هجرة دي بلن صفر بارو له أُورَنَ إسلام Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan kebenaran oleh Allah Subhanahu wa taala boleh berperang boleh jihad kepada orang kafir. Sebelum itu apa? Allah Subhanahu wa taala suruh Rasulullah wa anhum terbalinlah kepada mereka, berbalinlah dari mereka. Yani jangan lawan. Sabar dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi SAW alaihi sabarlah mereka menghina Rasulullah memfitnahkan Rasulullah membalik Rasulullah dengan batu darah dan keluarkan darah Rasulullah dalam keadaan semua itu Allah Subhanahu wa taala suruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabar sabar wahai Muhammad sebab itu uh, malam ya'rif ya as-sabr lam ad-dhafar ya barang siapa yang tidak pandai bersabar tidak mampu bersabar maka dia tidak akan mendapatkan hasil di dalam kehidupannya semua dalam urusan dunia atau dalam urusan akhirat siapa siapa yang tidak bersabar maka dia tidak mendapat tidak akan mendapatkan hasil daripada kehidupannya maka kesabaran itu amat penting wajib kita bersabar dalam dakwah, dalam urusan dunia, dalam urusan keluarga, dalam urusan akhirat, dalam ibadah, dalam bangun kiamulil, dalam mujahadah nafsu, dalam lawang hawa nafsu. Kita kena sabar. Hmm. Kita kena. Kena sabar. La ilaha illallah. Hatta kadang-kadang uh, ada bahagian sahabat hatta ada bahagian sahabat yang datang kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam yang mereka mengadu yang mereka mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang uh, kejahatan orang kafir Uh, orang kafir ganggu mereka kacau mereka uh, iaitu antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang uh, pernah disiksa oleh orang kafir iaitu Sayyidina Suhaib Saidina Suhaib dan kita sudah cerita sebelum ini di kuliah-kuliah yang sebelum ini, cerita dengan habis sampai habis tentang cara mereka seksa Sayyidina Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu. Di satu hari Sayyidina Suhaib datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di depan Al-Kaabah. Suhaib mengadu kepada Rasulullah dengan mukanya semua macam rosak kerana dibukul, ditumpuk oleh orang kafir. Darah keluar. Dia kata, Ya Rasulullah, sampai bila kita disiksa macam ni? Ya Rasulullah, kita sakit, kita benar, kita dah tak mampu sabar lagi. Ya Rasulullah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pandang kepada Sahabat dia kata apa yang kamu nak? Dia kata ya Rasulullah bacalah doa untuk kita, iaitu yani agar hancurkan mereka, binasakan mereka, selamatkan kita. Tapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tukur sejenis Sahabat di waktu itu. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hatinya lemah lembut sangat rahmah kepada sahabatnya tapi di dalam masa yang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang mendidikkan sahabatnya agar menjadi manusia yang paling sempurna apa ni baru diuji di dalam fi sabilillah di agama Allah Subhanahu wa taala dalam hidup kamu kamu dah tak sabar sampai nak minta dua, nak habis nak selesaikan mereka nak hapuskan mereka macam tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tegur Sayyidina Suhaib dia kata apa ni yakni kamu semua ini baru diuji sedikit terus tak boleh sabar laqad kana mimman kana qablakum yumashatuna bimashat alhadid la yarudduhum dhalika an dinih masyaallah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Suhaib dia kata sesungguhnya ada bahagian orang Islam daripada umat-umat yang dahulu yang mana disiksa dengan sekat yang tajam daripada PC. Dibuat daripada PC. Sekat, macam sekat rambut, tapi tajam dan dibuat oleh PC. Mereka syakau badan manusia itu agar atau supaya dia menjadi murtad dan meninggalkan agama Allah tetapi mereka tetap di dalam agama Allah sehingga daging mereka habis dan mati mereka langsung tidak murtad bahkan mereka tetap dan sabar di dalam agama Allah

Sayyidina Qudama bin Mud'un, Sayyidina al muqdad bin Aswad mereka diganggu diseksa oleh orang kafir. Tapi mereka antara orang Quraisy yang mulia dari mereka dikira dari bangsa yang mulia juga orang Quraisy bukan hamba atau orang yang yang dihina. Mereka kata, "Ya Rasulullah, mereka jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, kunna fi 'izzin wa nahnu mushrikun. Falamma amanna sirna adillah. Ya Allah, Ya Rasulullah, Wahai Rasulullah. Sebelum kita masuk Islam, ketika kita masih orang kafir, kita orang mulia di dalam masyarakat. Orang semua muliakan kita. Orang semua hormat kita. Kita ada nama, ada kebanggaan, ada gelaran. Tetapi, selepas kita menjadi orang Islam, maka kita menjadi orang yang dihina, yang dibijakkan yang tidak di, dimuliakan. Maka, wahai Rasulullah, kami ini bersedia untuk berjuang, untuk melawan mereka. Kita bersedia untuk jihad, ya Rasulullah. Kita boleh berang kepada mereka. Izinkanlah kami, jadi sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, walaupun mereka disiksa, dihina, tetap juga mereka mengikuti perintah Rasulullah. Dan inilah yang kita berlunia khususnya di akhir zaman ini, di zaman fitnah. Apa-apa masalah atau ujian di dalam hidup ini, kita kena ikut perintah Rasulullah SAW. Kita kena ikut sunnah Rasulullah SAW. Kita kena cek apa arahan dan ajaran Rasulullah SAW untuk kita di zaman ini jangan kita tinggalkan arahan dan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan alasan aku tak sabar atau dengan alasan kita mm uh, yakni apa kita dah marah sebagainya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam disiksa dengan berbagai cara tapi akhirnya ketika mereka nak lawan nak balas je kepada orang kafir nak mentahankan diri mereka minta izin dari Rasulullah. Ha, ini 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 yang sepatutnya orang Islam ikut dan buat. Kita kena ikutlah cara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun mereka sakit hati, uh, sedih, marah, bukan itu sahaja. Mereka pun kuat. Mereka pun orang yang hebat. Mereka pun yang ada nama di tengah masyarakat, masyarakat. Mereka pun yang boleh lawan dan perang tapi mereka balingkan perkara itu semua ke tepi dan mendahulukan dan mendapatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Allah. Sebab itu Abdul Rahman bin Auf orang yang hebat orang Quraisy. Sa'ad bin Abi Waqqas orang yang hebat. Al-Miqdad bin Al-Aswad Qudama bin Ali semua orang-orang yang hebat. Mereka minta apa dari Rasulullah? Mereka kata, "Izzal lana fi qitali haula." Izinkanlah kami ya Rasulullah kami nak berang dan uh, jihad kepada mereka Yani orang kafir. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab kepada mereka kufu aidiyakum anhum. Selamat uh, jangan Pegang atau angkat alat berang uh, kepada mereka. Jangan mula berperang atau jihad atau berjuang kepada mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan mentahankan orang kafir dan menghabuskan hak orang Islam, tidak. Tetapi Rasulullah adalah hamba Allah. Rasulullah mengikuti perintah Allah. Kalau Allah suruhnya jihad, Rasulullah akan jihad. Kalau Allah suruh Rasulullah sabar, Rasulullah sabar. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam jihad dan di dalam kesabarannya mengikuti perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan ini adalah hamba yang sangat tinggi dan mulia. Kita orang Islam ikut perintah Allah. Allah suruh kita ber uh, berjuang, kita berjuallah. Allah suruh kita sabar, kita sabarlah. Allah suruh kita berang, kita kena berang. Allah suruh kita duduk diam, jangan balas, kita kena duduk diam jangan balas. Kita ikutlah perintah Allah, ini barulah hamba Allah. Ini baru kita hamba Allah ikutlah perintah Allah dan ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inni lam u'mar bi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata jangan berang kepada mereka kerana aku belum lagi menerima perintah dari Allah untuk berperang kepada mereka Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang sahabat dia kata jangan sekarang belum lagi tunggu sekarang belum lagi Falamma hajar, ah Rasulullah SAW alaihi berhijrah ke Al-Madinah. Barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberi arahan dan perintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berperang dan jihad kepada orang kafir. Wallahu masyallah تقدّم أنه قاتل بنفسه. لا إله إلا الله. عن الصحابة، أدباجي أن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، أدباجي أن صحابة ينتن كباً لنبجاء، صحابة ين ditumpu ada bagian sahabat yang darahnya keluar semua mereka datang mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uh, jangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang mereka dan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu penuh dengan hikmah sebab apa yang pertama sekali sebab jumlah sahabat yang ada di waktu itu sedikit memang ada yang mampu berang yang boleh melawan tetapi mereka tak cukup tak cukup ramai ini satu yang lagi satu, uh, mereka di Makkah dan orang Makkah lagi kuat. Di waktu tu dan lagi ramai. Jadi, tidak sesuai mereka di waktu tu mula berang atau lawan kepada ahli Makkah. Uh, tetapi selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke al-Madinah maka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam umat Islam menjadi ramai dah ratus-ratus orang yang ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di waktu itu dan sehingga uh, lebih daripada seribu uh, lebih yang, yang ikut agama Islam dan masuk bersama Rasulullah SAW dan Rasulullah SAW merasa yakin dengan mereka yang mereka ni mencintai Rasulullah, mencintai Allah lebih daripada diri mereka, dari keluarga mereka, dari harta mereka sendiri, dari anak mereka sendiri. Jadi selepas Rasulullah SAW merasa yakin dan Allah Subhanahu Wa Taala memandang kepada sahabat Nabi SAW, nampak memang hati mereka jujur, iman mereka tinggi, dan cinta mereka kepada Allah, berkecai mereka kepada Allah dan kepada Rasulullah mengalahkan cinta mereka kepada anak dan harta dan uh, diri mereka sendiri. Maka di waktu itu Allah Subhanahu Wa Taala buka peluang untuk ber, uh, melawan orang kafir dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi izin kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berperang dan jihad kepada orang kafir. Berapa berang di dalam kehidupan Nabi SAW semuanya berapa kali Rasulullah SAW berang? Uh, ulama kata 27. 27 kali Rasulullah SAW berang. Ia ni uh, 27 kali jadi berang antara Nabi SAW dengan sahabat dengan uh, kepada orang kafir. Uh, Rasulullah bersama sahabat kepada orang kafir uh, 27 kali di dalam kehidupan Nabi SAW. InsyaAllah kita akan ceritanya. Uh, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada bahagian bahagian berang bahagian ghazwah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berang sendiri dan dia lawan juga kepada bahagian orang kafir seperti uh, ghazwah uh, Badr Badrul Kubra Berang Badar yang kubra, Berang Badar yang Besar Juga Berang Uhud Berang Al-Murisi' Al-Mustaliq Berang Al-Khandaq Berang Quraizah Berang Khaybar, Berang Pembukaan Makkah Berang Hunain Dan Berang Al-Ta'if uh, ya, Jadi dalam berangan ini Semuanya Rasulullah SAW sendiri berang di dalamnya Yang lain ada berang Tapi Rasulullah SAW tak masuk didalam, uh, di dalam Di tengah berang itu dan jarang sangat di waktu jihad dan perang Rasulullah SAW bunuh orang kafir. Sebab apa? Sebab Nabi SAW ni rahmah, lemah lembut dan hatinya penuh dengan rahmah. Dia tahu kalau dibunuh satu orang kafir itu, maka uh, dia akan disiksa oleh Allah dan akan menjadi orang yang paling celaka. Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, uh, "Ishtadda ghadabullah 'ala man qatala nabiyan aw qatalahu nabiy. Maksudnya Nabi SAW bersabda uh, Allah akan Allah akan uh, kemurkaan Allah akan menjadi lagi berat kemurkaan dan kemarahan Allah akan menjadi lagi berat atas orang yang bunuh nabi atau dibunuh oleh nabi. Maka oleh itu Nabi SAW tidak pernah membunuh uh, orang kafir kecuali satu atau dua ya. macam tu insyaAllah kita akan cerita nanti di waktu perang itu. Uh, ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah Apakah hikmah Allah Subhanahu Taala mengizinkan Rasulullah dan uh, orang Islam jihad dan berang kepada orang kafir? Uh, ulama sirah berkata كان ذلك القتال عوضا من العذاب الذي عوملت به الأمم السالفة لما كذبت رسلهم قتال بران إني في, جهد في سبيل الله جهاد في سبيل الله نبي صلى الله عليه وسلم صحابة كبدا أوران كافر ممبونه مريكا ممبونه أوران كافر في دالم جهاد في وقت بران جهاد برجوان بلأ ملوان كبدا كافر Itu rahmah sebenarnya. Itu satu kasih sayang sebenarnya. Bagaimana? Sebab kalau kita belajar hatta di dalam al-Quran bagaimana akibat umat-umat para -umat nabiak dahulu yang mendustakan nabi mereka. Akibat mereka dihapuskan oleh azab Allah subhanahu wa ta'ala apakah akibat kaum Nabi Lut alaihi salam apakah akibat kaum Nabi Salih alaihi salam apakah akibat kaum Nabi Hud alaihi salam semua dihancur semua dihapuskan oleh Allah dengan azab yang menghapuskan mereka semua dengan kota dan negeri mereka semua. Tambah dikejualikan, lelaki, perempuan, budak kecil, baik tak baik, semua dihapuskan oleh azab Allah. Kerana azab daripada Allah kalau turun, dia tidak mengambilkan orang yang berdosa sahaja. Dia akan ambilkan satu kota semua, satu negeri semua. Jadi para anbiya dahulu umat-umat mereka kalau mendustahkan mendustahkan nabi-nabi mereka Allah Subhanahu wa taala akan menghabiskan menghabiskan mereka semua dengan azab dengan kemurkaan yang luar biasa seperti cerita Nabi Lut, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh uh, dan nabi-nabi yang lain yang umat mereka dihapuskan oleh azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang Allah azabkan mereka dengan api, dengan angin, dengan hujan, uh, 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 banjir dan berbagai cara azab daripada Allah Subhanahu taala. Tetapi uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah meminta doa daripada Allah jangan ya Allah menghabuskan umatku ini dengan azab yang macam umat-umat dahulu. Maka Allah Subhanahu taala terima kan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramai mereka yang mendustakan Rasulullah. Ramai mereka di zaman Nabi SAW yang tidak percaya. Bahkan lawan, bahkan memfitnahkan Nabi SAW. Bahkan menjadi asbab orang lain pun tidak masuk Islam. Ha, seperti Abu Jahal, Abu Lahab dan orang-orang kafir yang lain. Tetapi Allah SWT tidak menurunkan azab atas mereka. Subhanallah. Kenapa? tidak menurunkan azab kepada mereka sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmah lil alamin. Bukan rahmah hanya kepada orang Islam, hatta kepada orang kafir. Orang kafir pun yang berdua yang lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berang kepada Rasulullah, mereka dapatkan juga rahmah daripada Rasulullah iaitu Allah tak turunkan azab kepada mereka seperti kaum Nabi Hud, seperti kaum Nabi Nabi yang lain. Bahkan ada bahagian Nabi-Nabi yang lain, kaum oh mereka tak, bu tak bunuh Nabi itu dan tak berang ke badannya. Tapi dihabuskan juga oleh Allah kerana mereka lawan Rasulullah itu, Rasul, Rasul mereka dan uh, mereka mendustakannya. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang kafir yang lawan Rasulullah, yang berang ke Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala, dan yang mengizinkan kepada Rasulullah dan sahabat untuk uh, berang dan jihad fi sabilillah. Itu hukuman Allah kepada mereka. Itu baik sebab di dalam perang itu pun mereka masih ada peluang boleh boleh menang. Jadi jihad dan berang itu sebenarnya rahmah bagi orang kafir. Sebab apa rahmah? Kerana sebetulnya yang uh, yang seeloknya atau sebetulnya mereka mendapatkan azab dari langit terus menghabiskan ahli maka terus itu yang sepatutnya mereka dapat. Sama seperti keadaan umat-umat yang dahulu. Tetapi Allah Subhanahu wa taala kerana permintaan Rasulullah SAW dan kerana hati Rasulullah SAW sangat rahmat dan rasa kasih sayang kepada umatnya hatta yang kafir juga maka Allah Subhanahu wa taala mustajabkan doa Nabi SAW tidak menurunkan azab yang menghabuskan mereka dengan secara umum dan uh, Allah Subhanahu wa taala menggantikan kepada orang kafir di dunia itu dengan cara berang dan jihad fi sabilillah maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat mereka jihad dan berang dan di waktu jihad dan berang itu uh, tu siapa yang menang dialah yang akan uh, dia yang berjaya tetapi subhanallah di dalam uh, kebanyakan berang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat yang menang Walaupun kadang-kadang ada bahagi, ada kadang-kadang di waktu berang orang kafir yang berang seperti di berang Uhud. Kita akan cerita nanti insyaAllah. Macam di berang Uhud orang kafir yang menang. Yang menang yang kalahkan orang Islam walaupun Rasulullah SAW ada juga di di waktu berang itu. Sebab ini adalah undang-undang uh, Allah atau takdir Allah di dunia. Di dunia ini uh, ikut undang-undang dunia. Atau kalau dia Nabi pun dikadang-kadang boleh kalah. Yani di waktu berang. Sebab itu ini juga antara tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di dalam kitab-kitab Allah yang dahulu. Ketika uh, uh Herakl, Herkles bertanya kepada Abu Sufyan, dia kata, bagaimana berang kamu kepada Muhammad itu? Abu Sufyan waktu itu belum lagi masuk Islam. Dia kata, Al-harbu sijalun bainanak. Berang di antara kita dan Muhammad Sijal, yakni kadang-kadang kita Menang, kadang-kadang dia menang Maka Herakl dia kata hm, Begitulah Kita jumpa di dalam kitab-kitab kita Yang dahulu, sifat Nabi Akhir Zaman, iaitu di waktu berang Dia kadang-kadang menang, dia kadang-kadang kalah Jadi ini adalah sifat Nabi Akhir Zaman Sifat Nabi Akhir Zaman Juga dia boleh kalah di waktu berang Dan itu semua Ada hikmah daripada Allah سبحانه وتعالى. ما منك صحابه النبي صلى الله عليه وسلم سبلهم ريكا دي اذن كانوا الله انطوا ببران انطوا جهاد في سبيل الله. آه ديالم كتاب سيره دي لما رمتهم العرب قاطبه عن قوس وتعرضوا لقتالهم من كل جانب كانوا لا يبيتون الا في السلاح. سبحان الله. Lihatlah bagaimana wahai muslimin dan muslimat keadaan sahabat Nabi kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya. Keadaan mereka, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum uh, diizinkan oleh Allah untuk berang untuk jihad, setiap satu sahabat waktu tidur dia bukan memeluk bantal macam kita. Dia memeluk dan memegang bedannya dan senjata. Kerana apa? Kerana takut sahabat Nabi SAW sampai kepada Al-Madinah Rasulullah sampai kepada Al-Madinah tahun yang pertama uh, semua Arab dari Makkah dan dari luar Makkah dari kota-kota yang lain, negeri-negeri yang lain orang Arab, mereka semua mereka pandang dan intai dari jauh kepada Rasulullah dan sahabat setiap satu kabilah daripada orang Arab mereka cita-cita nak berang dan nak khianat kepada Rasulullah dan sahabat. Jadi Rasulullah dan sahabatnya setiap malam mereka tidur di dalam keadaan takut tidak merasa aman. Sehingga ada bahagian sahabat berkata, uh, ya di tidur dengan senjatanya. Tidur dengan senjatanya mesti ada di sebelahnya waktu tidur, subhanallah. Alhamdulillah, yani kita sekarang hidup di ni'mat aman. Tapi ini keadaan sahabat Nabi SAW. Sahabat Rasulullah. Ya, yani manusia yang paling mulia selepas Rasulullah SAW di umat Islam, sahabat Nabi SAW. Ini keadaan mereka setiap malam tidur dengan senjata. Dengan pedang. Apa yang mereka berkata, sahabat Nabi SAW ketika itu mereka kata, Tara na'ishu hatta nabit mutma'innin ala nakhaf illa Allah Azza wa Jal. Mereka cakap, adakah kita boleh hidup sampai pagi? Atau adakah kita uh, akan datang satu zaman, satu masa kita boleh hidup dengan aman, dengan tenang, dengan tenteram. Tak ada takut macam ni tidur dengan senjata. Sebab sahabat Nabi SAW pun sendiri, mereka tak nak berang kalau boleh. Kalau boleh, mereka tak nak berang. Tak nak uh, berang kepada siapa-siapa. Mereka gembira sangat dengan ni'mat agama Islam ni. Dengan ni'mat uh, ketenteraman dan ketenangan yang mereka dapatnya dari Rasulullah SAW. Mereka sangat rasa seronok dan happy dengan itu. Mereka nak solat, uh, ibadah, zikir, duduk dengan Rasulullah. Itu yang mereka nak sebenarnya. Tapi suasana dan keadaan yang memaksa mereka untuk berjihad dan berang pada waktu itu. Sebab itu mereka tidur di dalam keadaan yang sangat takut sehingga mereka tidur sekali dengan senjata. Tidur sekali dengan senjata. Dan mereka asyik ulang, Ya Allah, bilalah kita akan tidur tanpa merasa takut. Rasa dengan aman, tak payah tidur sekali dengan senjata di waktu itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang uh, menjanjikan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam wa'ada Allahu alladhina amanu minkum Allah telah janji kepada orang yang beriman daripada kamu dan melakukan amalan saleh lestakhlifan nahum fil ardh Allah akan menjadikan kamu khalifah di atas muka bumi ini yakni Allah akan habuskan orang kafir yang lawan kamu dan menakutkan kamu dan kamu akan menggantikan mereka dan akan duduk di dalam bumi ini dengan aman, dengan tentera, dengan tenang dan kamu yang akan menang. Lepas Allah janji kepada sahabat dengan itu uh, dan Allah subhanahu wa ta'ala wa la min ba'di khawfihim amna dan Allah akan menggantikan ketakutan kamu wahai sahabat dengan keamanan dengan ketenangan uh, lepas tu terus Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang membolehkan mereka jihad dan perang Uh, di waktu tu mereka tidur dengan senjata kerana apa? Kerana takut kalau ada siapa-siapa nak bunuh mereka Jadi mereka boleh mentahankan diri mereka Boleh boleh selamatkan diri Tapi belum lagi dibenarkan untuk Bran. كُبَادَةَ وران كافر. لاباس اتو الله سبحانه وتعالى مونورن كان فرمانيا رمانيا يا أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. تلهدي بيري إذن كبادا وران يان دي بران يا اتو Diberang, ditakutkan, diugut, diserang dengan uh, oleh orang kafir. Uzina, Allah telah mengizinkan kepada mereka ini, Iaitu orang beriman uh, yang orang kafir ingin memberang dan membunuhkan mereka. Allah izinkan mereka berperang jihad kepada orang kafir kerana mereka bulimu kerana sahabat Nabi SAW ini dizalimi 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 dengan apa dihalau dari badan negeri mereka disiksa dibukul dirempas harta mereka dirempas rumah-rumah mereka semua kezaliman yang ada di dunia pernah berlaku di atas sahabat Nabi SAW daripada siapa daripada golongan Quraisy atau orang Makkah yang kafir yang musyriki. Maka selepas turunnya firman Allah Subhanahu wa taala ini, maka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam rasa lah uh, lega sekali rasa gembira. Uh, sebelum tu yakni kalau orang berang atau jihad kepada orang kafir akan rasa salah sebab Allah Subhanahu wa taala izinkan lagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tak benarkan lagi tak benarkan lagi tapi selepas Allah Subhanahu wa taala memberikan keizinan kebenaran untuk mereka boleh berperang boleh berjihad. waktu tu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam terus bersedia dan Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh sahabat semua buatlah dan uh, kena ada kilang-kilang uh, yang buatkan benang yang buatkan alat-alat berang dan mereka bersedia dengan alat-alat berang mereka dan uh, itu semua selepas Allah Subhanahu wa taala menurunkan uh, firman yang mengizinkan umat Islam بولي ببران لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يبلي إذن unto في سبيل الله دي بولا الله سبحانه وتعالى من إذن Uh, orang Islam jihad fi sabilillah di bulan safar di, uh, bermula bul di bulan safar Allah SWT wa mengizinkan uh, umat Islam jihad fi sabilillah dan perang di bulan safar tahun kedua di bulan safar tahun uh, kedua dan di bulan yang sama di bulan yang sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus mula mulakan perangnya kepada kepada orang kafir insyaallah esok uh, kita akan sambung kepada perang yang pertama yang bernama perang Wadan perang Wadan dan perang uh, ini walaupun namanya perang tapi tak terjadi perang di waktu ni cuma tentera daripada Rasulullah dan uh, sahabat keluar untuk berperang tajuknya tujuan mereka untuk berperang Insya-Allah esok kita akan sambung menceritakan perang uh, merang yang berlaku juga di tahun kedua Hijrah sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Marilah kita angkat doa, angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعانم عليه وفقنا للخير وعنا عليه اللهم تب علينا توبة نصوحة ولجنا بها قلبا وجسما روحا اللهم املأ قلوبنا بمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللهم املأ قلوبنا بمحبته وارزقنا في الدنيا نصرته ومحبته ومتابعة سنته ومدحه والتعلق به يا رب العالمين وارزقنا في الآخرة شفاعته ومرافقته والاستظلال تحت ظله وتحت لواء الحمد يا رب العالمين. اللهم يا من نظرت الى الصحابه الكرام طهرت قلوبهم ورفعت شانهم ورفعت منازلهم عندك فعلهم بهم منازلنا وارفع قدارنا عندك يا رب العالمين. ببركه النبي محمد صلى الله عليه وسلم بركه الصحابه بركه اهل بدر واهل احد. بركة العشر المبشرين بالجنة وبركة الخلفاء الراشدين وبركة الصحابة والتابعين والأولياء والصالحين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني يا وهاب يا غني اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة آمين آمين يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم